Dulu time kita seorang ada lesen, member tak ada lesen lagi. Hari-hari ajak lepak, hari-hari ajak pergi mama. Kan? Sekarang dah ada lesen sendiri, hilang. Ha? Ajak lepak pun tak ada. Ah, tepuk! Bro, bila-bila kau nak aku tolong bro, kau picit je bro. Kau dengan aku dah macam adik-beradik bro. Bila jumpa makwa, jangan cakap jumpa, jangan cakap tolong. WhatsApp pun tak tahu reply. Ah, tepuk! Member ajak keluar. Sorry bro, gua busy bro. Bro, gua penat bro, gua balik kerja bro. Instagram pula, Facebook pula, keluar dengan makwa. Ah, tepuk! Bila pad dah sempit, makwa pula kau tak cari. Cari member. Cari member bro, boleh pinjam 50 dulu tak bro? Gaji gua kena tahan lah bro. Ah, tepuk! Tepuk dah tepuk! Tapi yang aku paling tak boleh faham sekali, bila kita minta bayar hutang dan bila gaji dah masuk, macam-macam alasan dia bagi. Gaji hole lah, gaji tak masuk lagi lah. Ha, tepuk. Hai. Jadi satu nak pesan, ubahlah perangai. Kalau tak, nanti muka kau yang aku tepuk. Ha, tepuk, tepuk.